Kini majlis diteruskan lagi dengan sesi soal jawab daripada penonton. Okey, di sini ada soalan daripada Adam Amin. Bagaimanakah cara untuk menyertai program SIP Prihatin tersebut? Mungkin Prof boleh jawab soalan ni, Prof? Saya rasa soalan ni lebih sesuai untuk Cik Untuk Cik Sofian kot. Sofian. Sebab dia sebut tentang SIP program tadi. Okey, bagi saya respon untuk Encik Adam ni berkaitan dengan bagaimana cara untuk menyertai program SIP Prihatin ni. Okey, sekiranya tuan-tuan dan puan-puan kehilangan pekerjaan dan didaftarkan di bawah sistem insurans pekerjaan, tuan-tuan boleh terus orang kata membuat permohonan di atas talian untuk terus di EIS portal.perkeso.gov.my lah. So permohonan dibuka secara dalam talian dan boleh buat permohonan melalui sistem tersebut dan pegawai kita akan membuat semakan sekiranya permohonan memenuhi kelayakan yang telah ditetapkan. Okey. Terima kasih Cik Nabila. Okey, seterusnya daripada Lisa Amin. Salam Prof Izwan, saya bakal menamatkan pelajaran. Adakah saya perlu mencari pekerjaan bermula sekarang? Okey, terima kasih saudari Lisa. Ya, memang sekarang kena start dah. Maksudnya saya selalu sebut dalam talk saya dengan student bila pelajar di tahun akhir ni kita buat satu program kita namakan sebagai finishing school to get the student ready in term of yang Cik Andy sebut tadi, all the attributes di ciri-ciri yang diperlukan. Along the way pelajar tu dapat dalam kelas, informal kelas ataupun secara formal kelas kan. But the thing is kadang-kadang kemahiran tu dia berubah based on demand and supply dalam pasaran pekerjaan. Jadi sebab itu graduan harus alert dengan perkara ini. Itu satu. Dan yang kedua untuk pelajar tahun akhir ni kita kena ready dengan yang saya sebutkan tadi dengan proses pencarian pekerjaan dah berubah. The nature of job tu sendiri dah berubah. Satu, the job description, everything kan. And then proses pencarian pekerjaan tu juga berubah. Macam contoh saya kata tadi, dulu kita buat secara manual. Mungkin sama saya dulu post surat, advertise baru kita akan mohon. Now it's a different thing. Sebab tu saya kata tadi kita update all the Instagram kita, the Facebook kita, LinkedIn kita kan. To see how to brand yourself. The branding is very important. And to brand ni bukan sekadar in term of penampilan je, tapi there's a social connection yang kita gunakan dalam media sosial ni. Sebab saya difahamkan dengan bila kita buat perbincangan dengan industri juga, dia akan menggunakan all the social media daripada pencari-pencari pekerjaan ini. Kalau saya sebagai CEO untuk sebuah syarikat, saya bila ada satu permohonan daripada calon, maka saya akan see dia punya social media. To lihat the interestnya, to lihat the abilities kadang-kadang kita boleh lihat in term of bagaimana seseorang itu dia upload, dia download dan sebagainya dalam sistem, dalam social media dan sebagainya. Jadi ini saya rasa apa yang saudari Lisa Amin tadi sebut, ini sangat penting. You need to prepare yourself in term of the achievement of is very important lah. Dalam pengajian kita nak pastikan supaya you grad dapat keputusan yang baik. Is a key point untuk mendapatkan pekerjaan. Satu. Yang kedua adalah persediaan dari sudut yang the attributes yang disebutkan oleh Cik Andy tadi. Yang kedua. Dan yang ketiga in term of the persediaan untuk mencari pekerjaan itu adalah methods. Methods dah berubah. And we need to learn new skill. Especially berkaitan dengan digital skill lah. Dan of course kalau dulu kita bercakap tentang resume, writing resume, pen and pencil. Now kita bercakap tentang video resume. Right? Jadi we need to prepare. Kadang industri dia memerlukan video resume yang dia dah letak satu syarat. Jadi ini yang Puan Lisa, dan satu lagi yang saya lihat kebanyakan daripada graduan ni dia akan ada internship pada tahun akhir pengajian. Selalunya kebanyakan program pengajian iaitu semester terakhir dia ada internship. Bila internship, pertama pilihlah syarikat tempat yang kita nak buat internship tu yang secure and stable. Satu. Of course kita akan cari yang selalunya yang bidang pengajian yang sama. Kalau you ambil bidang engineering, of course you akan pergi internship sebagai seorang engineer ataupun dalam setting engineering.
Jadi itu satu. Yang kedua, bila kita internship ni kita akan perform well. Jadi kebanyakan mereka yang kalau satu-satu syarikat itu dia melihat seorang pelajar yang bagus kan, kalau saya pun saya akan ambil dia. Jadi ini adalah peluang untuk kita groom diri kita lah dalam proses masa internship. Jadi masa internship tu satu yang sebut tadi adalah connection. You need to build the connection. Mungkin dengan sama kita punya peers, dengan majikan, dengan customers kita, dengan stakeholders, build the connection. To build the connection ni, nak tak nak macam Cik Andy sebutkan tadi, kita kena ada kemahiran soft skill tu, the communications, leadership of course kita kena ada kan, kepimpinan, dan how to flexible dalam situasi yang berbeza. Ini kadang-kadang ada setengah graduan rasa macam tak confidence. Jadi ini yang kita kena, sebab internship tu sendiri adalah is a true experience sebagai seorang bakal graduan yang akan memasuki alam pekerjaan. Jadi pertama try dapatkan pengalaman ini sebaik mungkin. Yang kedua, saya tertarik sangat yang apa Cik Sofian sebutkan tadi tu. Bila ada ruang untuk graduan yang tak berdaftar pun dia masih boleh dengan diberikan 2 bulan insentif. Saya rasa kalau 2 bulan, sebulan 3 kali interview ni is a minimum lah. Kena more to the 3 kali lah. Sebab itu kita katakan the effort, what you give you get back. More you give, more you get. But the effort kita tu bergantung kepada apa yang kita usahakan. Kalau saya boleh tanyakan student, sepanjang pengajian 3 tahun, berapa kali dah pergi mock interview? Kan? Yang jawab sekali berapa persen je? The rest tu tak pernah ada experience untuk pergi interview. Maksudnya, all the carnival kerjaya yang disebutkan tadi tu, sama ada dibuat di universiti ataupun di luar, maksudnya this the opportunity untuk belajar semasa proses pembelajaran. Bukan habis belajar baru nak fikir. Hari ni habis belajar, esok baru fikir kat mana aku cari kerja. No, it's not good for your career path. Jadi for the student, selalu kita bagi awareness for the masa first year. Yeah. First year apakah yang dia perlu sediakan before dia graduate. Macam kita kata tadi, apa yang sebab zaman dah berubah. Sebab pandemik COVID-19 ni sebenarnya kita berada dalam, mungkin kita kata daripada last year sampai sekarang kita sebut new norm. Dan akhirnya nanti saya dah melihat bahawa norma ni akan menjadi satu norm yang kita ada biasa dah. Mungkin habis pandemik COVID-19 pun saya percaya kan ada pekerjaan kerjaya tertentu yang tak perlu ada fizikal, tak perlu ada kontak fizikal, dan akan wujudnya peluang-peluang pekerjaan yang baru. Jadi we need to ready lah dengan perubahan ekonomi yang pada masa akan datang. Dan sebab itu kalau kita, macam saya di Faculty of Education, kita kata kat pelajar kita, kita ambil program pengajian pendidikan, kita keluar nanti, mungkin kita tak jadi cikgu. Right? Mungkin kita tak jadi cikgu. Kita mungkin boleh gunakan pengalaman ataupun knowledge yang kita belajar dekat universiti tu untuk create something yang mungkin kita kata menjadi sebagai pencipta kerjaya dengan inisiatif yang diberikan. Jadi saya tertariklah dengan Cik Sufian dengan My Future Job dan sebagainya. Ambillah inisiatif ni untuk daftar dan rebutlah peluang yang ada bagi graduan yang grad tahun lepas 2020 dan 2019 yang masih lagi mungkin bekerja. Saya tak kata mereka tak bekerja kan, graduan ni bekerja, tapi mungkin you nak mencuba peluang-peluang pekerjaan yang lebih baik berbanding kerjaya yang ada sekarang. I think is okay. Jadi itu je lah Cik Nabila mungkin bagi peluang pada Cik Andy dan juga Cik Sofian nak jawab. Okay, terima kasih Prof. Okay, soalan seterusnya daripada Grace Charles. Hi, I have a question for Mr. Andy. What is the employment commitment plan and what happen if a person do not comply with the ECP? In English Okay, thank you, Ms. Grace Charles. That's a very specific question to our process lah. So for your information, ECP is Employment Commitment Plan. It's a plan that we arrange for our job seekers. That means our insured person lah, or clients. That means in order for you to get the compensation or benefits from SOCSO, okay, you will have to commit and achieve the targets that we plan in the employment commitment plan for us to assist you and also approve your job seeking allowance application. Okay, so this is one of the process that we have to make sure that we have an active job seekers in our plate lah. Okay, so that whenever
a job seeker registers in the EIS program, we will assist them in terms of making them very active, so employers can actually hire them at the end of the day lah. So this is actually one agreement, or maybe I would say a process that we have to make sure that employers is always active lah, because kita pun tak nak pencari pekerja yang dapat pampasan and then at the end of the day you just sit at home without doing anything lah. So this is one of the process dan juga program yang kita ada to make sure that they are actively seeking for job opportunities through the assistance of our officers. Okay, so I hope that answers the question from your side. Thank you. Okay, terima kasih Encik Andy. Okay, ada soalan lagi? Okay, daripada Husaimi, minta maaf. Salam sejahtera Encik Andrea, saya dah masuk dalam My Future Jobs. Berapa jumlah maksimum pekerjaan yang saya boleh mohon? Okay, pertama sekali Puan ataupun Cik Husaimi. Okay, thank you very much for masuk ke dalam dan register dalam portal My Future Jobs lah. That's the first step untuk you to start your career path lah. Okay, so dalam portal My Future Jobs kita tak ada limit untuk permohonan yang boleh dilakukan. So it's always better to do more application untuk pekerjaan lah. Okay, jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh apply melalui carian pekerjaan. That means you can go to the list of jawatan ataupun senarai jawatan yang ada dalam portal My Future Jobs. You boleh search the keyword, for example engineer, you boleh apply. Ataupun if you would like mungkin padanan yang lebih spesifik to your profile, mungkin boleh pergi ke match ataupun padanan pekerjaan. Di sana kita dah ada list ataupun senarai pekerjaan yang dipadankan dengan profil tuan ataupun puan lah. Okay, so tuan-tuan dan puan-puan boleh pergi dan apply kepada pekerjaan-pekerjaan yang kita ada dalam portal My Future Jobs, dan unlimited lah, the more the better lah. Okay. Okay, terima kasih Cik Andreas. Okay, kita balik pada soalan yang terakhir lah ya. Daripada Afiqah Uzma. Assalamualaikum, nak tanya Prof Izwan, macam mana nak asah skill dengan keadaan sekarang ni? Semua program dijalankan secara online. Okay, alright. Mungkin saya percayalah saudari Afiqah ni mungkin sedang belajar lagi. But memang betul, pro and cons. Bila kita kata belajar secara online ni ada pro and cons. Dan kita, apa pilihan yang kita ada? Selalu saya kata kat pelajar, apa pilihan yang kita ada? Pilihan yang kita ada, we need to learn something. Learn new things. Every day we need to learn new things. Jadi kalau itu kesukaran dan halangan, saya percaya ada kaedah yang kita boleh gunakan untuk meningkatkan kemahiran-kemahiran yang disebutkan tadi. Jadi saya percaya di college kediaman, di faculty level, kita ada banyak program yang kita buat melibatkan pelajar. Jadi it's a opportunity untuk pelajar untuk asah skill. Saya sebut soft skill lah. Soft skill. But the digital skill ni kita kena attend the courses. Sebab itu kalau kita lihat pelajar daripada Fakulti Pengajian Islam, dia bukan hanya mengambil program khusus-khusus di Fakulti Pengajian Islam. We need to cross dengan program-program di Fakulti Teknologi contohnya. Mungkin you ambil certificate daripada Microsoft certificate. Semua itu ada elemen macam saya sebut tadi tentang dana KPT PACE. Memang kita wujudkan. Semua sekarang ni dalam proses kita awareness student tu satu. And then the effort student untuk melihat bahawa this is a skill yang dia perlu kuasai. Now seorang pelajar daripada graduate from the Fakulti Pengajian Islam dalam program dakwah. Bila dia keluar, dia harus memikirkan bagaimana untuk kerja sebagai seorang pendakwah menggunakan digital skill. Jadi ini yang diperlukan dalam dunia sekarang. Jadi saya lihat bahawa saudari Afiqah untuk dalam keadaan online ni sebenarnya ruang masih banyak terbuka untuk kita mempelajari kemahiran-kemahiran sama ada tadi saya sebut skill kat sini, mungkin saya tak tahulah apa yang maksud Afiqah, sama ada soft skill ataupun hard skill, two different thing. Jadi kuasai hard skill and soft skill ini seperti yang Cik Andy sebut tadi dalam 6 attributes itu adalah berkaitan dengan soft skill. But the hard skill mungkin berkaitan dengan elemen AI, robotics, IoT dan sebagainya. Jadi ini semua disediakan di universiti. Jadi ambillah peluang. Sebab tu bila pelajar daripada Fakulti Pendidikan, we need to cross dengan kursus-kursus program yang ada di Fakulti Engineering contohnya. Maybe. Jadi tak mustahil. Cuma kita kena melihat dalam konteks yang lebih luas bagaimana seorang pelajar untuk adanya kita sebut sebagai value added tu. Sebab tadi kalau tak silap ada kita bincang tentang how unique as a person.
Sebab itu bila majikan nak mengambil seorang pekerja, dia akan melihat the comparison antara individual ini bukan hanya based on the achievement, but number two adalah based on the effort. Saya ingin memetik mungkin terakhir kot soalan ni yang saya jawab kan. Saya melihat ada satu seorang profesor, nama dia Gardner from the Harvard University. Dia tulis satu buku, The Five Mindset, The Five Minds. Saya nak ambil dua perkara yang dia sebut. Yang pertama dia sebut sebagai kita sebut sebagai positive mindset. Positive mindset. Positive mindset ni apa maksudnya? Now we face with the extraordinary event yang kita tak jangka berlaku. Ingat 6 bulannya, sekarang dah masuk setahun, dah masuk 2 tahun. But apa yang kita perlu buat? We need to change kita punya mindset. Be positive. Lihat the different thing yang positive side ni sebut tadi. Okay, now hilang pekerjaan. Okay, apa kita boleh buat? We need to move forward. Kesu ada. Nah, saya nak bila Kesu buat apa announcement malam ni tentang apa offer-offer yang saya dengar kalau saya hilang pekerjaan, saya akan grab the opportunity. Malam ni juga saya akan call Cik Sofian. Macam mana saya nak pergi interview esok? Contohlah kan. Jadi sebenarnya kita kena buka ruang bagaimana kita nak mencari maklumat itu, build the connection. Second thing yang Profesor Gardner sebut adalah berkaitan dengan we need to ubah pemikiran kita dalam bentuk yang creative mind. Creative mind that mean we need to spark the innovation. Memikirkan sesuatu yang orang lain tak fikir. Ini datang innovate ni. Sebab itu kita wujudkan tentang gig economy, tentang entrepreneurship dan sebagainya. Saya percaya pelajar-pelajar dekat universiti, Nabila sendiri pun mungkin ada kawan-kawan dekat universiti. Saya pernah tanya pelajar masuk tahun 1. Bahawa daripada ramai-ramai 4,000 tu kan kita jumpa. Berapa ramai yang kat sini sebelum masuk universiti ataupun sekarang telah ada satu perniagaan? Ramai yang angkat tangan. Ada yang tak angkat, tak declare pada, takut nanti kena kejar dengan lembaga hasil kan. Jadi ramai, dia menunjukkan bahawa that's a creative mind tu dah ada dah. Apa yang kita perlu buat adalah to show off lah sikit. Show off lah sikit. Jadi kembangkan bakat yang ada tu supaya kita sepanjang belajar kat universiti ni kita menghasilkan sesuatu yang innovate. Untuk paling kurang untuk diri sendiri. Jadi dalam keadaan bila kita berhadapan dengan pandemik ni, kita tahu bahawa peluang pekerjaan itu dalam bidang kita mungkin tidak banyak dia punya kita punya offer dalam pasaran pekerjaan. Apa kita boleh buat? Ada seorang pelajar daripada fakulti teknologi contohnya. Ini saya ambil satu contoh lah, bukan UKM lah, ambil universiti lain ni kan. Tahun akhir dia buat satu apps. Satu apps berkaitan dengan how to jual beli ni lah. Dia tak sangka apps tu sebenarnya boleh digunakan. Kemudian dia balik ke kampung, dia bantu makcik-makcik yang jual kat kampung ni. Yang sebelum tu makcik tu jual contohnya daripada pukul 7 pagi, kalau secara fizikal sampai pukul 10, 11 baru habis dia punya makanan tu. Tapi dia menggunakan apps tu, dia dah cross daripada kampung ke kampung lah. Nampak tak? Kita punya concepts of the economy tu, dia kena lihat dalam konteks yang saya sebut tadi seperti Prof. Gardner kata. Satu, we need to adanya creative mind. Dan satunya kita kena positive mind. Jadi dua perkara ni lah saya rasa semua graduan dan juga mereka yang hilang pekerjaan, insyaAllah kita doakan yang terbaik supaya negara kita dapat kembali ke keadaan yang asal dan mudah-mudahan mereka yang diuji dengan hilang pekerjaan ataupun tak dapat pekerjaan ini, kita yakin bahawa dengan usaha semua pihak kita dapat sedikit sebanyak membantu secara individu, and then pada masa yang sama dia akan menyumbang kepada ekonomi negara, insyaAllah. Okay, terima kasih Prof. Baiklah, nampaknya masa begitu mencemburi kita ya. Saya memohon maaf andai terdapat soalan yang tak dapat jawab pada sesi ini. Alhamdulillah, selesai sudah sesi webinar kita. Diharapkan sesi webinar pada malam ini dapat memberikan sedikit sebanyak tips atau pengetahuan kepada kita semua. Jutaan terima kasih di atas kesudian ketiga-tiga panel jemputan dan para penonton untuk menghadiri set webinar kita pada malam ini. Saya Nabila Kamal mewakili Koperasi Siswa Zahbangi Berhad KSDB selaku pengacara majlis pada malam ini ingin memohon maaf seandainya terdapat kekurangan sepanjang webinar ini berlangsung. Yang buruk itu dari saya dan yang baik itu dari Allah SWT. Saya akhiri sesi webinar ini dengan ucapan terima kasih dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.